Dua Yang pertama apa? Mujahadah al-kasbi wal-i'tilai. Yang kedua, ciri kedua, ada pimpinan seorang syekh mursyid. Ketiganya, mesti ada amalan yang diamalkan. Apa dia? Zikir dan tafakkur. Apa dalilnya? Ayat 191 surah Al-Imran. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Mereka itulah orang-orang yang sentiasa berzikrullah dalam apa juga keadaan mereka. Berdiri ke duduk, berbaring, sakit ke senang ke apa, sentiasa zikir. Di samping semasa berzikir itu, mereka tafakur terus menerus terhadap ayat-ayat Allah yang ada di langit dan di bumi. Wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Ini syarat ketiga. Maknanya kalau tidak ada zikir dan tafakur, itu bukan fana lah. Tak ada zikir dan tafakur, itu bukan fana. Mesti ada zikir dan tafakur. Zikir dan tafakur ini terus menerus, terus menerus, mengambil masa yang lama biasanya. Dan tentunya zikir dan tafakur ini dipimpin tadi guru tadi, dipimpin. Makna zikir dan tafakur yang terpimpin. Ini berdasarkan kepada apa? Firman Allah SWT, wadhkur isma rabbika wa tabattal ilahi tabtila. Mesti terus zikir, mesti tabtil kepada Allah dengan sebenar-benar tabtil. Arti tabtil itu hanya Allah saja yang dituju dan berpaling seluruhnya daripada makhluk. Itu tabtil. Untuk menentukan supaya zikir dan tafakur yang terus menerus tadi berhasil, maka biasanya mudah tercapai apabila ada uzlah dan khalwat. Ada uzlah dan khalwat, atau istilah yang selalu kita gunakan, ada suluk. Kerana apabila ada uzlah, khalwat, ada suluk, berhari-hari berzikir saja dalam keadaan penuh adab zahir dan batin. Ini biasanya mudahlah tercapainya apa yang dimakan fana. Jadi sebaliknya, kalau tidak ada uzlah dan khalwat, ini susahlah sikit. Ini dah 4 perkara ya. Perkara yang kelima, ketika zikir dan tafakur tadi mestilah diasaskan kepada mana-mana ayat Quran. Mesti diasaskan kepada mana-mana atau didasarkan kepada mana-mana ayat Quran yang menyentuh mana-mana sifat keagungannya serta menyentuh mana-mana sifat kesempurnaannya atau sifat jalal dan jamal. Ini berdasarkan kepada apa yang berlaku kepada Nabi Muhammad SAW ketika ditemui oleh Jibril kali yang pertama
Bismillahirrahmanirrahim. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akramul ladzi 'allama bil qalam, 'allamal insana ma lam ya'lam. Kita perhatikan yang pertama, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Khalaq daripada khalaq, khaliq. Jadi Allahu khaliqu kulli syai'in. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Muraqabahnya Allahu khaliqu kulli syai'in. Dikirnya Allah, muraqabahnya khaliqu kulli syai'in, sifat-sifat jalal. Iqra wa rabbukal akram, al-akram ini mewakili sifat-sifat jamal Allah Subhanahu wa taala. Jadi sudah apa? Ada 5. Mesti didasarkan zikir dan muraqabahnya mesti didasarkan kepada mana-mana ayat Quran yang menyentuh tentang Allah Subhanahu wa taala, sifat jalal atau sifat jamal. Sebab itu dalam Naqsabandi pun Hukuk qalbi dalilnya laisa kamisi syai'un. Muraqabah ahadiyah dalilnya fa innama tuwallu fasamma wajhullah. Muraqabah ma'iyah wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Ya, apa saja ayat-ayat Quran mesti ada. Ini berarti tuan-tuan, kalau tak ada zikir dan muraqabahnya tidak didasarkan kepada ayat-ayat Quran, itu bukan panak. Itu lain daripada panak. Kemudian yang keenamnya, mesti ada kesan. Mesti ada kesan di mana dalam hati, dalam rohani dan jasmani. Panak itu ada kesannya pada rohaninya dan pada jasmaninya, dalam hatinya dan pada tubuh badannya, mesti ada kesan. Apa dalilnya? Bismillahirrahmanirrahim. Allahu nazzala ahsana hadisi kitaban mutasyabihan mathaniyah taqsa'irru minhu juludul ladina yakhshawna rabbahum summa talinu juluduhum wa qulubuhum ila dzikrillah. Ayat ini juga menjadi dalil bahawa zikir dan muraqabahnya mesti didasarkan kepada mana-mana ayat Quran. Cuba kita fahami ayat ini. Allah telah menurunkan sebaik-baik perkataan, yaitu kitab Quran, yang ayat-ayatnya mutasyabih, kadang-kadang berulang-ulang. Taqsa'irru minhu itu Quran, menggeletar seluruh anggota karena mendengar, karena ingatkan kandungan ayat Quran tadi. Menggeletar seluruh anggota orang yang hatinya takutkan kepada Allah. Jadi muraqabah macam macam Nabi Muhammad, dia berzikir, muraqabah sifat keagungan Allah. Kesannya apa dia? Hati Nabi itu rasa takut, lalu jasad Nabi, tubuh Nabi menggeletar. Jadi rasa takut itu kesan pada hati, menggeletar itu kesan pada tubuh badan. Takut kepada apa? Bila takut ni biasanya dihubungkan dengan sifat-sifat jalal, sifat-sifat keagungan, sifat-sifat kebesaran,
sifat-sifat kehebatan Allah Subhanahu wa taala. Contohnya tadi khaliqu kulli syai'in, khaliqu kulli syai'in. Jadi mesti ada kesan dalam hati dan pada tubuh badan. Dalam hati apa dia? Kesannya takut, timbul rasa takut kepada kebesaran Allah. Lalu rasa takut dalam hati ini merebak keluar, terzahir pada anggota menggeletar-geletar. Tapi naklah ingat ya, menggeletar dalam keadaan elok, baik dipandang oleh syariat, bukan menggeletar yang dipandang buruk oleh syariat Islam. Misalnya menjerit-jerit, menendang-nendang, mata terbeliak, jatuh. Ini kalau jatuh saja tak apa tuan-tuan. Jatuh terus mengelepang-lepah. Jatuh mengelepang-lepah, habis semua. Tikar pun habis semua. Ini bukanlah macam orang yang diserang oleh histeria. Itu bukan fana. Atau menyanyi-nyanyi, berdendang-dendang. Lagi pun menggeletar, rasa takut dan menggeletar-geletar ni tanda fana tadi sekali saja, bukan berulang-ulang ya. Kalau berulang, minggu ini tawajuh di sini pun memekik-mekik jatuh, minggu depan pun sama saja, minggu depan pun sama saja, tawajuh tempat lain pun sama. Ini bukan fana, ini terasuk, kerasukan.